on the road again. Drive to Lumut. Pangkor, Lumut. Tonight, oh my god. After dinner, yeah? We stop here in the Kuala Selangor. Okay? So now we drive to Lumut. Now we're on the road again. On the road again. My god. Dah masuk perak kot kita malam-malam ni. Okay. Kat perak ni, Teluk Intan Perak punya tol. Masuk perak dah. Duh, sama datang ke perak semula malam ini. Kemarin ke KL, malam ni ke perak lagi. Aduh. Okay. Jalan ke perak lurus je, cantik je. Gitu. Hai Habi. Gelap tak nampak, no? Kita dah sampai di Lumut. In 600 meters, at the roundabout, take the second exit and stay on Jalan Utama Marina Island. Good. Marina Island.